Hai, saya Fisarudin dan anda kini menonton segmen Tips dan Cara Mengoptimasikan Penggunaan Astro Ultrabox. Jadi sebelum kita mulakan macam mana nak gunakan tips dan pengoptimasian, kita perlu tahu macam mana untuk menghidupkan kotak Ultrabox ni. Ianya semudah dengan menekan butang kuasa pada butang kawalan dan dalam masa sekitar 2 saat, skrin akan terpapar dan anda akan melihat rancangan yang ingin ditonton. Tetapi kita tahu ini adalah Ultrabox, terdapat pelbagai fungsi-fungsi menarik. Jadi kita mulakan dengan fungsi pertama yang saya rasakan paling best, iaitu bagaimana untuk melihat senarai rancangan-rancangan yang boleh anda lihat. Jadi, pada remote anda akan dapat melihat satu butang yang mempunyai ikon 3 titik. Daripada butang ini, anda akan dapat melihat skrin yang terpapar pada skrin anda sekarang dan kesemua saluran-saluran yang ditawarkan oleh Astro dapat anda lihat dengan sekali pandang. Anda mungkin merasakan terdapat ratusan channel dan mungkin terasa sedikit overwhelmed. Macam mana kita nak lihat saluran berdasarkan genre? Jadi, jika anda lihat sekarang, ada all channels pada bahagian atas sebelah kiri. Jika anda pilih menu, tekan OK dan kini terdapat pilihan untuk saluran HD, movies, sport dan pelbagai genre-genre lain seperti bahasa Melayu, India ataupun dokumentari. Jadi macam saya sekarang, saya ingin pergi ke bahagian bahasa Malaysia. Tekan OK sekali lagi dan kini anda lihat hanya saluran-saluran berbahasa Malaysia sahaja dapat anda lihat pada skrin. Dan jika anda mau pilih, tekan OK sekali lagi. Dan kini anda tekan watch dan anda dapat menonton rancangan yang terpapar pada senarai tadi. Kini tiba bagaimana pula untuk mengakses menu daripada Ultra 4K. Pada alat kawalan anda terdapat satu ikon berbentuk rumah. Ini adalah untuk mengakses butang home. Tekan home dan anda boleh lihat sekarang terdapat pelbagai menu yang boleh anda pilih seperti catch up, box set, movies. Dan juga paling penting sekali saya rasa ialah My Library. Saya akan terangkan apa yang ada pada My Library ini pada segmen yang lain. Jika anda dapat lihat sekarang, antara mukanya lebih menarik dan direka untuk memudahkan pengguna. Jika anda lihat dulu kandungan adalah sikit berkecamuk, kali ini kesemua rancangan dikategorikan mengikut genre, saluran dan juga apa yang mungkin anda suka lihat berdasarkan apa yang anda pernah lihat sebelum ini daripada segmen Continue Watching. Kesemuanya menawarkan kandungan yang berbeza, tetapi kita mulakan dulu dengan catch-up. Catch-up ialah di mana anda boleh melihat mungkin antara siri-siri TV yang anda mungkin terlepas dan dengan fungsi ini anda boleh menonton terus apa yang terlepas. Contohnya, katakanlah anda minat konsert Gegar Vaganza. Pada fungsi catch-up, tekan sahaja dan pilih dan anda boleh melihat rancangan yang mungkin anda terlepas pandang pada malam sebelumnya. Menerusi fungsi box set pula, anda boleh menonton kesemua siri-siri TV yang ditawarkan. Macam saya suka Game of Thrones. Dengan box set, saya boleh melihat kesemua 8 musim yang ditawarkan oleh HBO dalam satu skrin yang anda boleh lihat sekarang. Seterusnya, menerusi fungsi store pula, anda boleh menyewa filem-filem terkini dan juga filem-filem terhangat yang anda terlepas pandang di wayang misalnya. Jadi jika anda memilih untuk menonton Once Upon a Time in Hollywood, tekan OK. Kemudian anda boleh menekan butang Rent for RM10 seperti di skrin sekarang untuk terus menonton rancangan-rancangan ditawarkan pada saluran Astro Best dan juga Astro First. Jadi bagaimana pula untuk merakam rancangan yang sedang anda tonton? Ia mudah sahaja, anda tekan butang OK pada butang kawalan dan terdapat satu fungsi rekod di sini. Tekan OK sekali lagi dan rancangan ini akan direkodkan secara setoran awanan pada fungsi My Library. Menariknya dengan Ultrabox kali ini ialah apa yang anda rekod pada Ultrabox, anda juga boleh akses menerusi aplikasi Astro Go. Jadi, anda mungkin sedang menontonnya di rumah, tekan butang rekod tadi, kemudian di pejabat anda boleh akses kandungan yang sama yang telah direkodkan pada telefon pintar anda. Setiap pelanggan Astro Ultrabox menerima setoran awanan sehingga 200 jam secara percuma dan anda boleh aksesnya di mana-mana dan ianya akan kekal dirakam sehingga anda memadamkannya sendiri secara manual. Fungsi seterusnya adalah rakaman multi-program secara serentak. Jika anda ingat pada PVR sebelum ini, anda lihatkan kepada dua sahaja program yang boleh direkod secara serentak. Tetapi kerana wujudnya setoran awanan pada Ultrabox, anda boleh merakam sebanyak mana anda suka. Seperti mana yang dapat anda lihat di skrin sekarang, saya boleh merakam sebanyak mana program yang saya mahu.
Anda hanya perlu menekan butang rekod pada program-program yang ingin direkod dan ianya secara automatik akan di-store secara awanan. Satu lagi fungsi saya yakin ramai akan gunakan ialah stop here and continue there. Apakah fungsi ini? Jadi katakanlah anda dah rekod satu rancangan macam saya tengok Robocop, saya tonton di TV sekarang. Kemudian mungkin dalam 5 minit lagi saya perlu pergi ke tempat lain, saya hanya perlu tekan OK. Pilih stop pada bahagian skrin dan kemudian saya boleh sambung menonton siri Robocop ini pada telefon saya pada tempat di mana saya berhenti menonton di televisyen tadi. Anda juga boleh melakukan carian kandungan yang ingin ditonton dengan menggunakan papan kunci di atas skrin. Macam sekarang saya ingin mencari kesemua karya yang dihasilkan oleh James Cameron. Saya type di skrin seperti yang lihat sekarang dan Astro Ultrabox akan menunjukkan kandungan yang ada kena-mengena dengan pengarah ternama ini. Dan seperti yang lihat sekarang ada filem Aliens. Saya boleh pilih dan tonton seperti melakukan penstriman pada perkhidmatan lain di pasaran sekarang. Untuk menikmati kandungan pada resolusi 4K, mudah sahaja anda hanya perlu ke saluran 780. Dan pada 780, semua yang ditayangkan adalah pada resolusi 4K UHD. Harus saya katakan di sini untuk memastikan anda boleh menikmati saluran 4K, televisyen anda perlu menyokong piawaian HDCP 2.2. Sekiranya televisyen anda tidak memenuhi HDCP 2.2, satu amaran HDCP fail akan dipaparkan pada skrin. Saya rasa anda macam saya kadangkala terlepas minit-minit awal perlawanan bola yang ditonton secara live. Dengan Ultrabox, anda tidak akan mengharapi masa ini lagi kerana satu fungsi yang dinamakan sebagai Play From Start. Dengan Play From Start, katakanlah anda terlepas 10 minit awal, tekan saja butang OK pada butang kawalan, kemudian pilih Play From Start dan anda boleh lihat sekarang perlawanan bola yang anda terlepas tadi akan dimainkan terus daripada awal. Jadi, masalah tertinggal gol, tertinggal bahagian-bahagian awal tidak akan lagi menjadi masalah sekiranya anda menggunakan Astro Ultrabox. Sekiranya anda telah pun menjadi pelanggan Astro, kos pemasangan ialah percuma bagi mereka yang telah pun melanggan pada pakej melebihi RM100 dan RM199 sekiranya anda melanggan pada pakej yang di bawah RM100. Pada pelanggan baru pula, kos pemasangan ialah RM199 untuk pakej di bawah RM100 dan hanya RM99 untuk pakej yang melebihi daripada RM100. Saya Fizharuddin dan ini adalah video tips penggunaan Astro Ultrabox. Diharap dengan video ini anda boleh menggunakan Ultrabox dengan lebih optimum. Jumpa anda di video-video yang lain selepas ini. Terima kasih.